Hai, salam sejahtera semua. Apa khabar semua? Harap semuanya sihat-sihat sejahtera ya. Kita berjumpa lagi dalam video kali ini. Tak tukar fesyen rambut lah. Cantik tak? Nampak? Lebih muda kan? Baik, video kali ini adalah video pendidikan iaitu bahasa Melayu tentang peribahasa. Sebenarnya saya ada rakam satu video menarik di kawasan sekolah. Saya sertakan bersama-sama dalam video ni, dan daripada video itu saya gunakannya sebagai intro untuk pelajaran kali ini. Selamat menonton. Terima kasih. Ini taman di sekolah cikgu. Okey, terdapat pokok-pokok bunga dan pokok-pokok lain di sini. Baik, kita pergi dekat ya, kita tengok apa yang kita boleh jumpa. Okey, ini tanaman dalam pasu. Dan ini ialah pokok daun kari. Okey, ini pokok daun kari. Baik, kita pergi dekat tengok apa yang kita boleh nampak eh. Okey, cuba perhatikan di antara daun-daun ini. Di antara celahan daun-daun ni, cuba tengok. Cuba tengok. Apa tu? Oh, dua ekor lah, ada dua ekor dalam. Sedang tidur. Let you move.